Selamat pagi, murid-murid. Saya Cikgu Yap. Hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu. Tajuknya adalah Unit 3. Unit 3, Rumahku Indah. Rumahku Indah. Tajuk kerjanya adalah jenis rumah. Hari ini kita akan belajar jenis rumah. Murid-murid, hari ini hari apa? Hari ini hari Isnin. I-S is N-I-N, Nin. Isnin. 同学们，请问今天已经来到了几月几日呢？ 今天已经是2020年6月22日。 Okay, murid-murid, mari kita lihat buku Bahasa Melayu muka surat 13. Unit 3, Rumahku Indah. Rumahku Indah. Jenis rumah. Jenis rumah. Jenis rumah 的意思是 房子的种类. 房子的种类. Jenis rumah. Ini rumah teras. Ini rumah teres. I E N I N I. Ini rumah. R U R U M A H ma. Rumah teres. T E T R E S press. Teres. Ini rumah teres. Rumah teres 的意思是 排屋，一排过去就是你看隔壁家有邻居的，左右都有邻居，一排过去啊，左右有邻居，那一个就是 rumah terrace 邻居的啊 rumah terrace 这是排屋 ini rumah terrace. Seterusnya ini rumah papan. Ini rumah papan. I E N I N I. Ini R U R U M A H ma. Rumah P A pa P A M pan. Papan. Ini rumah papan. 这是板屋. Papan 的意思是板的意思. Rumah 是家房子的意思. 所以这是板屋. 用板来做的, 所以它叫板屋, rumah papan. Ini rumah papan. 这是板屋. Ini rumah pangsa. Ini rumah pangsa. Rumah pangsa. 这个是楼房，它一栋楼里面，它可以住很多很多的人，就是 rumah pangsa， 就是一栋楼里面，你看它可以有很多很多的人在住里面，很多户，每一户人家啊，它可以住在这个里面 rumah pangsa 就是这样子啊，可以有电梯或者楼梯这样子上去的咯。Ini rumah pangsa。 Rumah pangsa, 楼房. Rumah pangsa, 楼房. I E N I N I. Ini rumah. R U R U M A H ma. Rumah pangsa. P A N G pang. S A sa. Pangsa. Ini rumah pangsa. 这是楼房. Akhir sekali. Ini
rumah banglo. Ini rumah banglo. 这是独立式洋房. Ini rumah banglo. 这是独立式洋房. 独立的意思就是他一个人一个间家在那边罢了，一间家在那边罢了。 他左右是没有邻居的。 跟 Rumah Terrace 是不一样的，同学们。 Rumah Terrace 是你一整排过去，然后你隔壁啊、左右啊或者前后啊都有邻居。这一个 Bungalow 它不一样，它是独立的，独立就是自己在那边的。OK， 它旁边啊哪里啊都没有住别人的，看到吗？所以这是 Ini Rumah Bungalow， 爱姨 ，and I need Ini Rumah。 Are you Ru M A H Ma Ruma Banglo B A N G Bang L O Lo Banglo Ini Ruma Banglo 这是独立式洋房 他一间家在那边罢了的哈。 今天你学过的 Jenis rumah 有什么呢？ 我们来复习一遍， 那就是 rumah terrace， rumah terrace 排屋， rumah terrace 排屋， 一整排过去的排屋， rumah papan， papan 是板， 所以是板屋， rumah papan 板屋。 还有 Rumah Pangsa， 还记得 Rumah Pangsa 是什么吗？ 一栋楼里面有多多人住的 Rumah Pangsa。 Rumah Banglo， Banglo 是独立式洋房。 Rumah Banglo， 独立式洋房。 同学们学习了之后，你就到老师准备的 quizy 去完成练习。Okay, sekian terima kasih murid-murid.